Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat anda kamu orang kita. Okey, kat sini kalau saya buat motor ni, dah tentu saya nak tukar silinder. Hari ni bab silinder bab. Dari store bab tu bab ni, jadi kita nak tukar silinder. Okey, kat sini kita nak pakai silinder murah je, silinder semi static yang saya rasa paling murah, iaitu Yamalube. Yamalube ni sesuai lah untuk skuter kan. 10-40, isi padu dia 800. Kita guna sebotol ni performance, apa benda tu tak payah baca lah. Janji kita pakai Yamalube untuk motor saya lah. Tak ada apa lah sangat, kita nak buka, nak tukar silinder, lepas tu kita boleh test motor running macam mana. Ni pun saya dah start ni tadi, panas-panas lagi. Kita buka benda ni. Ni saya dah buka lah, saya dah longgar. Buka benda ni ada cara juga. Cara yang pertama, backup dengan kain bawah kan, buat tu macam tu lah. Lepas tu satu tangan lagi kau pusing kat atas. Kenapa buat macam tu? Sebab nak bagi benda ni tak patah. Kebiasaannya benda ni patah, dia lembut ni. Jadi kalau kita ikat ketat, so kita nak buka balik, dia akan menyebabkan patah, right? Kita akan basuh sikit benda ni, and then kita akan masuk silinder baru. Dan kita akan buka dululah kat bawah. Mana masuk silinder tak buka lagi, and kita buka kat bawah, right? Jom. Ok, benda pun dah buka. Dia ada macam spring ni, okay. Saya pun lupa nak ambil gambar. Ada filter kat dalam, right? Kita buka filter tu dan kita biarlah lebih kurang dalam 10 minit ke 20 minit untuk dia hilangkan semua kan. Satu lagi, dia tak boleh nak double stand sebab sangkut. Saya nak letak kotak tak boleh. Saya single stand dan nanti saya akan tegakkan motor lah. Alright, jom. Ok, tadi saya dah buka saya punya kepala ni kan. Biar kita biar dulu minyak sini dikit. Kat sini kita tengok ada benda something kat dalam kita punya cover ni. Saya tak pasti tu benda ni. Memang banyak gila. Tengok, macam ada besi, ada dia punya apa, abuk-abuk gasket lah apalah ni. Saya pun tak tahu, benda banyak sangat. Baik, ok, nanti saya buang dulu. Terus saya akan tunjuk apa benda sebenarnya beras ni. Dengan besi-besi ni terlalu banyak sangat. Kalau banyak macam ni memang bahaya dengan motor. Itulah kelebihan kita buka sendiri silinder. Yang pertama, kita boleh check apa benda masalah pada motor kita. Yang kedua, kita boleh biarkan kita punya motor lebih lama lah daripada segi titisan minyak silinder tu. Nak biar 1 jam ke 2 jam ke, nak tonggang macam mana ke. Kalau kedai motor mungkin akan buat dalam masa 5 minit dan dia orang akan isi balik silinder dia. Dia tak nak tunggu lama sebab banyak lagi customer nak kena layan kan. So kalau anda buat sendiri, adalah yang terbaik untuk motor anda lah. Kalau sayang lah, kalau tak sayang pergi buat kedai lah. Jadi kalau kata nak bagi jadi nombor 3, daripada segi kita macam ni lah, macam ni kita alert kan. Kita boleh servis, cuci, dan kita akan pasang balik dengan cermat. So kita buka pun tak kasar. Kebanyakannya bengkel-bengkel ni dia tak pedulikan soal kebersihan ke apa benda. Yang penting buat kerja je. Bila buat kerja je macam tu lah, macam-macam lah jadi kan. Nanti saya akan sambung lah, nak cuci dulu. Ok, korang tengok sini lah hasil minyak hitam skuter ni. Ni baru betul-betul minyak hitam. Dengan pekatnya, dengan kotornya, ya Allah. Tak tahulah. Kadang-kadang saya fikir juga minyak silinder ni harga tak sampai pun RM30. Dia punya nak servis tu sampai minyak ni dah expired. Ada orang macam kita, ada orang macam buat indah tak indah je. Apa yang penting dia orang boleh jalan motor sudah. Tapi bila kena jam, kena dia punya bar ke bocor ke apa benda ke, sistem cadar ke, baru dia orang gaduh nak tukar barang. Lepas tu mula nak kena sampai 500-600. Benda berpunca daripada RM35. Right, saya pun tak nak cakap banyak. Kita pulanglah motor masing-masing kan. Okey, jom kita nak pasang dulu. Nak pasang apa benda ni, nak isi minyak silinder. Cakap pun kadang-kadang tak betul berapa saya ni. Maklumlah cakap seorang-seorang. Kalau motor ni boleh cakap dengan saya kan bagus. Ok, jom kita pasang dulu. Ok, saya nak masukkan silinder. Macam biasa kita ni ada corong-corong ni lah. Corong-corong yang corong ni banyak bantu saya. Alright, kita nak tuang senang kan. Ok, lepas tu kita nak anjak sikit kita punya kamera ni. Kita nak masukkan minyak lah. Minyak kita ni kita masukkan 1 botol penuh. Lengkeng cakap tadi 1 botol penuh. Pomen pun cakap 1 botol penuh. So kita ikut je lah, tak payah nak mandai-mandai kan, nak kurang ke. Kita akan masukkan minyak silinder daripada Yamalube. Minyak silinder murah-murah je, tak perlu pakai mahal. Cara saya saya suka bubur sikit. Ini saya akan check kat bawah sama ada leaking ataupun tidak. Itu memang cara saya lah. Okey, bila confirm tak ada leaking baru top up penuh. Kadang-kadang bila kita masuk sikit tu, bila dah leaking kita buka kan, kita buburkan gasket ke apa ke. Contoh bila kita leaking kan, kita buburkan gasket ke apa ke, dia akan boleh pakai balik minyak ni. Kalau kita bubur semua nak kena asingkan minyak lah apalah, jadi susah lah. Lagipun skuter ni memang pentingkan minyak silinder yang lebih sikit sebab dia passivity kan, dia tak ada gear, so dia running benda tu sama je. And then 1040 tu adalah yang terbaik lah untuk skuter. Dah cukup tu. Dia pun dah selesai pasang pula dah, isi minyak silinder baru, tukar minyak silinder baru. Ok lah, kita pun nak pasang balik dia punya sukatan dia. Kita akan check balik ni adakah cukup ataupun tidak. Ok, dah selesai. Kita pasang balik dia punya tudung dia ni, cap dia ni. Ok, macam biasa nak ketatkan dekat bawah. Alright, macam tu je. Cukup memadai sehingga tak boleh buka dengan tangan. Sebab untuk keselamatan motor kita kan, bila kita terdedah benda ni bahaya. Alright, benda pun dah siap. Jom kita nak start enjin tengok macam mana, ada smooth ke, ada bising ke apa. Tapi enjin pun dah smooth. Salah kita-kita. Saya lupa nak double stand, blow-blow nanti dia pergi depan nanti yang kacau. Yang paling penting tentang penjagaan silinder untuk cost road ni. Okay, kalau korang tak jaga silinder untuk cost road ni, boleh menyebabkan costing yang banyak korang kena keluar lah. Kalau terus-terus ni senang, dia minyak 40 dia tu untuk gearbox dan clutch je. Tapi kalau untuk piston dan semua tu dia pakai tuti. Ini semua benda jalan, dia punya bar lah, punya cam lah, punya piston, crankshaft, banyak benda jalan dalam tu. Cuma gearbox je dia asing. Macam motor ni dia asing kan, motor ni gearbox suku belakang. Jadi tetap dia punya gear untuk puli pun semua tu tetap menggunakan minyak 40 lah. Itu je lah kot yang saya tahu sikit-sikit tentang skuter ni. Ok, kalau salah jangan marah. Alright, kita jumpa lagi di next video. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Hari ni pasal minyak silinder je. Paling penting lah, minyak silinder pun penting juga. Lepas tu tak ada apa benda menarik sangat. Saya pakai 800 penuh, agak lebih lah sikit, tapi tak apa, skuter lebih sikit tak apa. Sebab dia perlukan silinder yang lebih. Sebab dia running lah. Kalau korang perasan dia RPM selalu tinggi. Dia tak pernah menggunakan RPM rendah. Macam kita pakai gear dia lain kan, CVT ni selalu RPM dia tinggi. So minyak silinder perlulah kita pakai yang kalau lagi cair lagi bagus lah. 10, 30, saya pun lupa lah ketitisan dia, kecepatan dia tu lagi kecil, nilai yang ke belakang tu lagi cair. Kalau 5.30 ke, yang tu ok lah. 5.30, 10.30, 10.40 normal lah. Alright, kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa bos. Lagi lacong jom.